Masih lagi dalam topik pewarisan. Sebelum ini kamu belajar pewarisan monohibrid. Mono maksudnya satu, hibrid maksudnya kacukan atau campuran. Jadi pewarisan monohibrid. Sekarang kita masuk ke subtopik yang kedua, yaitu 11.2, pewarisan dihibrid. Oke, apakah itu pewarisan dihibrid? Di maksudnya dua, hibrid maksudnya kacukan. Jadi, cikgu rasa kamu boleh agak sudah kacukan kali ini kita libatkan di dua. Dua apa? Dua ciri. Oke, apakah itu pewarisan dihibrid? Pewarisan dihibrid merupakan pewarisan yang melibatkan dua ciri. Dan setiap satu ciri ini dikawal oleh jin berlainan pada lokus yang berlainan. Oke, kita sudah belajar dulu awal-awal konsep pewarisan. Macam mana kita boleh ada suatu ciri itu. Contohnya kita ada ciri gigi sebab kita ada tuh jin gigi. Oke, jadi setiap ciri dikawal oleh jin. Setiap ciri. Sekarang kita ada dua ciri. Jadi maksudnya setiap satu ciri itu dikawal oleh jin yang berlainan. Ada jin untuk gigi, contohnya ada jin untuk rambut. Dan kedua-dua jin ini dia terletak pada lokus yang berlainan. Lokus, sempena bahasa Inggris location. Jadi dia terletak pada lokasi yang berlainan pada kromosom. Oke, tengok di sini ya. Oke, ini kromosom. Pada kromosom nila ada jin-jin yang menyimpan maklumat pasal ciri yang kita bawa. Ini kromosom. Oke. Pada setiap lokasi pada kromosom dia ada jin yang berbeza. Contohnya pada lokus yang ini, pada lokasi yang ini, jin dia adalah untuk warna rambut. Oke. Pada lokus yang ini, lokasi yang ini, lokus yang ini, jin dia pula adalah untuk jin jenis rambut, sama ada keriting kah, lurus kah, contohnya. Lokus yang ini lain lagi jin dia. Lokus yang ini lain lagi jin dia. Jadi setiap jin ini pada lokus yang berbeza ini, pada kromosom ini, dan terletak pada lokus yang berbeza, setiap tu jin dia membawa maklumat pasal ciri yang berbeza. Ciri warna rambut, jenis rambut, gigi, contohnya mata. Oke, boleh? Oke, cikgu harap kamu boleh paham sedikit pasal ciri dan jin. Jadi untuk pewarisan dihibrid, kita tengok dua ciri. Kita kacukan dua ciri. Dan setiap ciri itu dikawal oleh jin yang berlainan pada lokus yang berlainan. Faham maksudnya ni? Oke, apa contoh dia ciri yang kita kacukan? Oke, contohnya ciri yang kita boleh kacukan, dua ciri yang kita boleh kacukan pada masa yang sama, contoh dia warna rambut dan jenis rambut. Sebelum ini dalam soalan uji diri yang lalu, kamu sudah kacukan jenis rambut kan? Rambut lurus sama rambut keriting. Itu satu ciri saja, kita hanya tengok jenis rambut. Sekarang untuk pewarisan dihibrid, kita tengok dua ciri. Kita kacukan dua ciri dalam satu masa. Warna rambut dan jenis rambut. Oke, jadi apa contoh kacukan dihibrid untuk rambut? Oke, contohnya dalam masa yang sama kita kacukan orang yang rambut hitam, keriting, warna rambut, jenis rambut, dengan orang yang rambut perang, lurus. Jadi dalam masa yang sama kita kacukan dua ciri. Boleh kan? Oke, tadi pewarisan dihibrid, cikgu bagi contoh kamu, kita guna rambut, warna rambut, dan jenis rambut. Oke, sama ada dia hitam atau perang, keriting atau lurus. Oke, sekarang kita balik kepada Mendel, sebab Mendel yang mulakan kajian pasal semua ni eksperimen pewarisan. Jadi sewaktu eksperimen Mendel, sewaktu eksperimen dihibrid Mendel,
Dia tidak guna rambut, tapi dia guna kacang pis. Jadi untuk contoh ini, cikgu akan tunjuk pasal kacang pis sebab Mendel guna kacang pis waktu eksperimen dia mula-mula dulu. Okey. Jadi kacang pis, apa dua ciri yang Mendel kaji? Okey, dia guna biji. Ciri yang dia kaji pertama adalah warna. Okey, sama ada yellow ataupun green. Okey, tengok jadi alel dia guna Y. Okey, satu lagi dia tengok bentuk tu biji. Sama ada round, okey, bulat ataupun wrinkle. Sini berkedut. Yang dominan adalah round, jadi dia guna huruf R. Okey. Boleh? Jadi dua ciri pada kacang pis ini yang Mendel kaji adalah pertama warna biji, kedua adalah bentuk biji. Jadi dihibrid dua ciri. Boleh kan? Faham kan? Okey, sekarang kita tengok kacukan dihibrid Mendel. Sama macam monohibrid dulu, apa Mendel buat pertama sekali? Dia parent induk. Induk pertama dengan induk kedua, dia akan kacukan. Nanti induk ni hasilkan gamet. Gamet ni bersenyawa menghasilkan generasi pertama. Okey, hasil generasi pertama dia, Mendel agak sama macam monohibrid dulu, iaitu ciri yang kelihatan hanyalah ciri yang dominan. Jadi sini kita dapat semua anak pada generasi pertama berwarna kuning dan bulat. Biji berwarna kuning dan bulat. Kenapa? Sebab kuning dan bulat itu dominan, manakala green dan wrinkle ataupun hijau dan berkedut itu adalah resesif. Jadi dalam generasi pertama, fenotip yang kelihatan anak dia semua adalah kuning dan bulat. Okey, jadi Mendel ramal begitu, memang keputusan dia pun begitu. Semua yang kelihatan generasi pertama hanyalah yang dominan sahaja. Jadi apa dia buat? Sama macam monohibrid juga sebelum ni, dia kacuk sesama sendiri lagi tu generasi pertama. Jadi dia kacuk anak generasi pertama dengan anak generasi pertama. Okey, dia kacukkan ni dua. Okey, sama. Generasi pertama ini akan menghasilkan gamet. Generasi pertama ini pun akan menghasilkan gamet. Okey, nanti gamet tu akan bersenyawa secara rawak. Gamet ini bersenyawa dengan gamet yang dari induk yang ini. Okey, bersenyawa secara rawak. Jadi Mendel ramal nanti dalam generasi kedua, keputusan dia sama macam monohibrid dulu. Dia akan dapat ni. Dia akan dapat 3 yang dominan, 1 yang resesif. Dia akan dapat 3 biji kuning bulat dan 1 biji kuning hijau. Okey, ini ramalan Mendel lah. Pertama, dia dapat semua yang dominan. Dalam generasi kedua, dia akan dapat 3 trait yang dominan, 1 yang resesif. Dia ramal begini sebab dia ramal begini sama macam monohibrid dulu. Ingat kan? Generasi pertama semua dominan, generasi kedua kita dapat 3 yang dominan, 1 yang resesif. Ini ramalan Mendel. Okey? Boleh faham? Okay, tadi kita tengok ramalan Mendel. Itu ramalan, dia ramal apa yang dia ramal kalau dia buat kacukan dihibrid. Kalau dia kasih kacuk satu induk yang mempunyai kedua-dua ciri dominan, dikacukkan dengan induk kedua yang mempunyai kedua-dua ciri resesif. Okay, jadi berdasarkan pengalaman dia yang lalu, di eksperimen monohibrid, Mendel ramal kalau tadi itu induk nak kacuk, pada generasi pertama, anak yang terhasil semua akan mempamerkan ciri yang dominan. Okey, dia hanya nampak kuning hijau, kuning bulat saja yang dominan. Lepas tu kalau dia kacukkan F1 sesama F1, nanti pada generasi kedua baru dia akan nampak 3 daripada tu anak akan menunjukkan ciri yang dominan, manakala 1 akan menunjukkan ciri yang resesif. Pada generasi kedua, baru dia nampak ciri resesif tu balik. Tu hijau berkedut. Okay, kenapa dia ramal begitu? Sebab dulu monohibrid, keputusan dia sentiasa begitu. Okay, sekarang kita tengok hasil sebenar.
Oke, selepas Mendel tanam tu pokok kacang peas, dia tengok setiap biji pada generasi pertama, generasi kedua. Oke, ini hasil sebenar. Kita tengok betulkah ramalan dia ataupun tidak. Oke, jadi apabila dikacukkan induk yang dominan, ciri kedua-duanya dominan dengan induk dengan ciri kedua-duanya resesif. Jadi generasi pertama, oke, betul ramalan Mendel, semua anak pada generasi pertama hanya mempamerkan ciri yang dominan. Dorang hanya menghasilkan biji yang kuning dan bulat sahaja. Oke, lepas tu Mendel kacuk sesama sendiri F1 untuk menghasilkan F2 generasi kedua. Oke, Mendel tadi ramal 3 biji kuning bulat dan 1 biji hijau berkedut yang resesif kan? Oke, sekarang kita tengok keputusan dia. Ini keputusan dia. Jadi samakah dengan ramalan Mendel? Tadi Mendel ramal 3 kuning bulat, 1 hijau berkedut kan? Tapi sekarang keputusan dia begini pula. Dia dapat 9 biji yang kuning bulat, 3 biji yang kuning berkedut, 1 dia dapat hijau bulat, dan 3 dia dapat hijau bulat, dan 1 dia dapat hijau berkedut. Jadi keputusan ini berbeza dengan apa yang Mendel ramal. Dia terkejut. Selain daripada kuning bulat hijau berkedut, dia dapat lagi 2 kombinasi yang baru. Kenapa begini keputusan dia tidak sama dengan monohibrid dulu? Jadi Mendel hairan. Monohibrid sentiasa keputusan dia begitu dalam generasi kedua. Kita dapat 3 yang dominan, 1 yang resesif. Tapi di hibrid, dia ulang-ulang balik ni eksperimen, dia sentiasa dapat begini. Pada generasi kedua ada banyak kombinasi begini dengan keputusan 9 untuk ciri ini, 3 ciri ini, 3 ciri ini, 1 ciri ini. Jadi biasa kita cakap dia 9 nisbah kepada 3, nisbah kepada 3, nisbah kepada 1. Boleh? Itu cara kita illustrate tu dia punya keputusan. Dalam monohibrid kita cakap dia 3 dominan, 1 resesif, 3 nisbah kepada 1. Untuk dihibrid pula sentiasa begini dalam generasi kedua. 9 nisbah kepada 3, nisbah kepada 3, nisbah kepada 1. Jadi Mendel hairan kenapa dia berbeza dengan monohibrid begini, kenapa ada banyak kombinasi begini, kenapa keputusan dia begini, 9331. Jadi seterusnya Mendel menghasilkan hukum yang kedua untuk explain ni dapatan. Oke, jadi Mendel hasilkan hukum yang kedua untuk menjelaskan kenapa keputusan kacukan dihibrid untuk generasi kedua kita dapat 9331. Bukan seperti generasi kedua kacukan monohibrid yang nisbah dia 3 kepada 1. Kenapa bukan 3 kepada 1? Tapi sebaliknya kita dapat 9331 pada generasi kedua kacukan dihibrid. Jadi hukum tersebut kita panggil sebagai hukum Mendel kedua ataupun hukum penggabungan bebas. Dulu hukum pertama kita panggil sebagai hukum segregasi. Dia terpisah. Hukum kedua kita panggil sebagai hukum penggabungan bebas. Kenapa kita kata gabung bebas? Sebab sekarang kita dalam dihibrid kita ada sudah 2 pasang alel, bukan lagi sepasang macam dalam monohibrid dulu. Oke, jadi apa hukum Mendel? 2 kata, semasa pembentukan gamet, mana-mana satu daripada sepasang alel bebas bergabung dengan mana-mana satu daripada sepasang alel yang lain secara rawak. Jadi dia bebas bergabung. Dalam kacukan dihibrid kita ada 2 ciri kan? Jadi ada 2 pasang alel. Jadi mana-mana alel ini dia bebas bergabung dengan mana-mana alel pada pasangan kedua. Boleh? Oke, dia bebas bergabung. Oke, kita tengok. Ini salah. Kalau kita buat gamet begini, salah. Semasa pembentukan gametnya, semasa pembentukan gamet, kalau kita buat begini, salah. Alel dia kenapa? Sebab ini macam kita kasih fix sudah. Ini pasangan alel pertama.
Y kita kasih fix sudah dengan yang pertama juga dari pasangan alel kedua. Lepas tu Y kecil kita kasih fix sudah gabung dengan R kecil dalam pasangan kedua. Ini salah. Dia tidak fix begitu. Yang betul adalah dia bebas bergabung. Oke, jadi alel di sini bebas bergabung dengan mana-mana salah satu daripada alel yang kedua. Contohnya, Y dia boleh bergabung, Y besar boleh bergabung dengan R besar. Kita dapat gamet dia Y besar, R besar. Ataupun Y besar boleh bebas bergabung dengan R kecil. Jadi kita dapat Y besar, R kecil. Sama juga Y kecil untuk pasangan yang pertama ini. Dia bebas bergabung dengan R besar. Jadi kita dapat Y kecil, R besar. Ataupun Y kecil ini dia bebas bergabung dengan R kecil. Jadi Y kecil, R kecil. Boleh? Mana-mana alel daripada pasangan yang pertama ini bebas bergabung dengan mana-mana alel pada pasangan kedua. Jadi kita panggil hukum penggabungan bebas. Ini salah sebab kita kasih fix dia. Jadi next nanti dalam setiap kacukan, setiap kali pembentukan gamet, ingat kita kasih bebas bergabung mana-mana alel pasangan pertama dengan alel pasangan kedua. Oke, sekarang kita buat tu kacukan dihibrid. Untuk tu ciri biji kacang pea. Oke, kita buat kacukan gunakan rajak skema dan menggunakan hukum kacukan yang betul. Oke, jadi kita mulakan kacukan generasi induk. Oke, pertama sekali kita ada biji bulat kuning dengan biji berkedut hijau. Kita guna bahasa Melayu kali ini. Jadi ini ciri yang kelihatan ini kita labelkan sebagai fenotip induk. Kita kacupkan. Oke, genotip dia daripada ini kita tahu dia punya genotip B besar, K besar, K besar. Ini B kecil, K kecil. Kita kacupkan. Oke, ini kita punya genotip. Oke, untuk kita kacupkan, pertama sekali dia mesti menghasilkan gamet melalui proses meiosis. Jadi kita apply juga tu hukum Mendel pertama dan Mendel kedua. Oke. Pertama sekali segregasi. Ini pasangan ini dia berpisah. B, satu masuk sini. Dan dia bergabung secara bebas dengan mana-mana alel pasangan kedua, hukum kedua. Jadi kita dapat B besar, K besar. Kita tulis satu je gamet di sini. Kenapa? Sebab gamet yang lain pun sama juga semua kan. Semua kita akan dapat B besar, K besar kan. Mana-mana pun semua B besar, K besar. Kita gabung ini dengan ini kah, ini dengan ini kah. Ini semua dapat B besar, K besar. Sebab tu kita tulis satu je gamet sini sebagai wakil. Sebab yang lain semua sama. B besar, K besar. Oke, ini pun sama. Pasangan alel ini yang pertama sekali dia akan berpisah dulu, segregasi. Lepas tu dia bergabung secara bebas, hukum kedua dengan mana-mana alel pasangan kedua. Tapi pasangan kedua pun K kecil juga kan. Jadi gamet dia kita akan sentiasa dapat B kecil, K kecil. Kita tulis wakil satu saja sebab yang lain pun semua sama B kecil, K kecil. Boleh gamet ini? Kita apply dua-dua hukum. Hukum pertama segregasi dan hukum kedua penggabungan bebas. Boleh? Oke, selepas ada gamet ni akan bersenyawa. Jadi nanti untuk lepas dia bersenyawa, kita dapat F1 dia B besar, B kecil, K besar, K kecil, kita gabung. Oke, ini gabungan alel-alel ini adalah genotip. Jadi genotip siapa? Genotip F1. Oke, daripada genotip B besar, B kecil, ini kita tahu fenotip dia adalah berwarna, ini adalah bulat, K besar, K kecil, dia adalah kuning. Jadi fenotip F1 dia adalah biji bulat berwarna kuning. Jadi semua kita akan dapat nanti biji bulat berwarna kuning. Faham kan sampai sini? Oke, penulisan macam mana mau tulis dia? Dahulukan ciri pertama, lepas tu ciri kedua. Ciri pertama dia sini adalah bentuk biji kan? Ciri kedua adalah
warna biji. Jadi bentuk biji dulu. Jadi bentuk biji B besar, B kecil, dahulukan huruf besar. Oke, warna biji K besar, K kecil. Tulis dulu yang huruf besar. Sudah dapat F1, sekarang kita kacukkan sesama nih F1 pula. Oke, kita buat kacukan kedua, yaitu kacukan generasi F1. Jadi apa F1 kita tadi? Kita tulis balik sini, biji bulat berwarna kuning. Kita kacukkan dengan biji bulat berwarna kuning. Ini ciri kelihatan label dia adalah fenotip. Fenotip siapa? Fenotip F1. Oke. Seterusnya daripada ini kita boleh tahu dia punya genotip. Apa genotip dia? Jadi daripada fenotip lepas itu genotip. Apa genotip untuk ini? Kita sudah dapat tadi kan. B besar, B kecil, K besar, K kecil. Ini pun sama. Genotip untuk induk yang kedua ini B besar, B kecil, K besar, K kecil. Lepas itu kalau kita mau kacukan, kita mesti hasilkan gamet. Macam mana hasilkan gamet? Melalui proses meiosis. Yang garis-garis ini menunjukkan proses meiosis berlaku untuk menghasilkan gamet. Jadi ingat kita apply hukum Mendel pertama, segregasi, dan hukum Mendel kedua, penggabungan bebas. Segregasi dulu. Pasangan ini berpisah, jadi B besar bisa gabung bebas dengan mana-mana pasangan sebelah sini. Jadi dia boleh gabung dengan K besar, untuk bentuk B besar, K besar, ataupun B besar ini boleh berpisah dan bergabung dengan bebas dengan K kecil. Jadi B besar, K kecil. Sama juga B kecil, dia pisah daripada nih pasangan. Dia boleh bergabung bebas sama ada dengan K besar. Jadi kita dapat B besar, K besar. Ataupun B kecil ini, B besar kacau sebut, B kecil, K besar. B kecil ini dia boleh berpisah, kemudian bergabung dengan bebas dengan K kecil. Jadi kita dapat gamet yang keempat, B kecil, K kecil. Paham kan? Senang? Oke, sama juga dengan yang ini. Segregasi, gabung bebas. Segregasi, gabung bebas. Jadi kita akan dapat gamet untuk induk yang kedua adalah ini. Boleh sampai gamet? Tenangkan, hukum pertama, hukum kedua. Apply untuk kacukan dihibrid. Dalam kacukan monohibrid, kita apply hukum pertama sejak segregasi. Tapi dalam kacukan kedua, kita apply kedua-dua hukum. Pertama, segregasi, dan hukum kedua, gabungan bebas. Oke, sudah ada gamet. Nanti gamet ini kita akan kasih senyawa secara rawak untuk membentuk F2. Oke, ini yang tadi kacukan F1. F1 pertama, F1 kedua, kita dapat sampai gamet sudah sini, lepas meiosis. Oke, kita sudah hasilkan gamet. Jadi kita ada 8 gamet sekarang, 4 yang pertama, 4 yang kedua. Lepas itu akan berlaku proses persenyawaan untuk bentuk di sini. Oke, jadi kita kasih senyawa secara bebas. Ini dengan ini, atau ini dengan ini, atau ini dengan ini, atau yang pertama dengan yang keempat, yang kedua. Tapi kalau kita guna cara yang sebelum ini, guna garis-garis ini bikin pening kan? Sangat bikin pening, terlampau banyak garis sudah sekarang. Ini boleh dengan ini yang pertama, boleh dengan kedua, pertama boleh dengan ketiga, pertama boleh dengan keempat, kedua boleh dengan pertama, kedua boleh dengan kedua, tidak habis, terlampau banyak. Cikgu pun tidak sanggup buat. Kalau buat begini pun, kita akan kemungkinan besar melakukan kesilapan untuk hasilkan F1. Jadi, cara guna garis-garis ini tidak sesuai digunakan untuk kacukan dihibrid. Kurang sesuai, sebab terlampau banyak garisan di sini. Jadi, kita guna apa? Kita guna cara yang kedua untuk kasih senyawa. Kita panggil dia sebagai Punnett square. Untuk persenyawaan, Oke, cara persenyawaan tadi susah, jadi sekarang untuk F1 punya kacukan, kita senyawakan dia menggunakan Punnett square. Ini lagi mudah. Jadi ini tuh rupa tuh Punnett square, dia 4 segi. Oke, jadi selepas kamu dapat gamet tadi, sudah dapat gamet kan? Oke, lepas itu cikgu mau kamu tulis persenyawaan, dan lukis nih Punnett square di tepi dia.
Di tepi ini Punnett square, tulis sedia genotip F2. Lepas kita senyawa, nanti kita dapat F2. Jadi genotip F2 dan fenotip F2. Oke, sekarang untuk Punnett square yang 4 segi sini. Apa yang kamu isi adalah, kamu buat paling atas sekali, row di atas sini, ini gamet jantan, ataupun boleh juga gamet induk pertama. Di bawah sini, gamet betina, ataupun gamet induk kedua. Jadi gamet induk pertama yang kamu dapat tadi itu, yang di sini kamu dapat semua gamet induk pertama, kamu masukkan di sini, di atas. Jadi B besar, K besar, B besar, K kecil, B kecil, K besar, B kecil, K kecil. Tadi dari induk pertama, masukkan sini, setiap satu. Gamet induk kedua pula, kamu masukkan yang di sini, yang menurun ke bawah nih. Jadi semua gamet induk kedua, masukkan di sini. Boleh? Kasih bulat juga, gamet ingat kasih bulat. Selepas itu, sudah tulis itu, jadi kasih garis dia. Oke, kasih senyawa dia, kasih gabung dia. Jadi, ini gabung dengan ini, kamu dapat ini. Kita mulakan dengan ciri pertama dulu, yaitu bentuk dia. Jadi, bulat B besar, K besar untuk warna. Ciri kedua warna. Oke? Dan seterusnya, ini pun sama. Dahulukan ciri pertama, kemudian ciri kedua. Jadi kamu dapat ini. Boleh? Oke, ini pun sama. Gabung nih gamet, dahulukan ciri pertama, kemudian ciri kedua. Oke, tapi di sini nampaknya B besar, ciri pertama adalah bentuk. Jadi B besar, kita ada B besar, kita ada B kecil. Jadi B besar, B kecil duluan. Baru ciri kedua, K besar, K besar. Jadi kita dapat genotip dia B besar, B kecil, K besar, K besar. Oke? Sama dengan yang lain. Setiap kotak nih gabung. Ini gabung dengan ini. Ini gabung dengan ini. Ini untuk ini gabung ini dengan ini. Paham kan? Senang kan guna Punnett square? Oke, tengok di sini. Untuk yang ini. Ini kita gabung sini dan sini. Dahulukan ciri yang pertama, yaitu bentuk. Oke, bentuk diwakili oleh B besar, B kecil. Jadi kita dapat sini B kecil, B kecil. Jadi maksudnya kedut. Kita dapat kedut. Oke, kemudian baru K besar, ciri kedua untuk warna. Oke, dahulukan ciri mana satu yang duluan. Oke, untuk ini sama juga. Ciri yang pertama dulu, bentuk. Kita ada B besar, B kecil. Oke, kemudian baru ciri kedua, yaitu warna. Kita ada K besar, K kecil. Oke, ciri kedua. Oke, kita ada K besar, K kecil. Dahulukan huruf besar untuk ciri kedua. Boleh paham kan? Oke, lepas itu kamu siapkan semua ini. Genotip. Lepas genotip, tulis dia punya fenotip. Jadi B besar, K besar, B besar, B kecil, K besar, K kecil, dia punya fenotip adalah ini kedut kuning. Oke, genotip dulu, baru fenotip. Kalau kamu buat latihan ataupun uji diri, tidak payah lukis. Untuk contoh aja nih ada lukisan. Tapi untuk jawaban kamu tidak payah lukis, tapi mesti ada genotip dan fenotip dalam Punnett square. Oke, jadi daripada ini semua, nanti kita akan dapat keputusan dia. Oke, tengok dari sini dulu Pertama, dari kiri ke kanan. Supaya kamu punya nomor nih tidak terbalik-terbalik. Jadi 9113, 9133, 399. Cikgu mau susunannya begini, 9331. Jadi macam mana untuk dapat begini? Cikgu mau kamu perhatikan dari kiri ke kanan. Dari kiri ke kanan. Oke, jadi sini kamu dapat semua fenotip dia kuning bulat. Ada berapa kuning bulat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi 9 kuning bulat. Kasih sini tidak 6. Cikgu mau supaya kamu tidak bingung, kasih tanda di buku kamu mungkin. Yes, kuning. Jadi ini sudah. Jadi semua ada 9. Oke, lepas itu ini belum. Oke, kita dapat fenotip yang kedua adalah hijau
bulat. Jadi tulis hijau bulat, kamu ada dapat berapa? Jadi 1, 2, 3. Oke, jadi hijau bulat 3. Oke, tengok fenotip yang seterusnya pula. Ini sudah semua, ini lagi. Apa fenotip seterusnya? Kedut kuning. Jadi tulis sini kedut kuning. Berapa kamu dapat kedut kuning? 1, 2, 3. Jadi kedut kuning dapat 3. Oke, yang terakhir adalah dia punya fenotip kedut hijau. Jadi tulis kedut hijau ada berapa? 1 saja. Boleh? Oke, cikgu mau kamu tulis contoh yang cikgu terangkan tadi, kacukan yang cikgu terangkan tadi dalam bentuk rajak skema. Jadi di buku kamu tulis contoh soalan dia, kacukan pokok kacang pi dengan biji bulat kuning dengan biji berkedut hijau, yang kedua-duanya bakar tulin. Warna kuning dan bentuk bulat adalah dominan. Jadi cikgu mau kamu tulis kacukan tersebut, jawab kacukan tersebut, guna ni rajak skema. Sudah cikgu terangkan tadi kan? Cikgu mau kamu tinggal tulis saja. Sudah sampai gamet F1, buat persenyawaan guna Punnett square sampai kamu dapat genotip dan fenotip F2 dan tulis hasil dia di sini. Hasil dia di sini untuk kali ini dia guna nisbah. Oke, tulis dalam buku nota kamu sebagai nota. Oke, daripada kacukan yang Mendel buat, yang melibatkan 2 ciri, jadi keputusan kajian di hibrid Mendel mendapati pertama sekali warna biji dan bentuk biji adalah 2 ciri yang dikawal oleh pasangan alel yang berbeza. Oke, semasa pembentukan gamet, alel bagi setiap ciri berpisah dan bergabung secara rawak dengan alel bagi ciri yang lain. Oke kan? Senang? Untuk uji diri 1, cikgu mau kamu buat kacukan guna rajak skema. Jawab di soalan. Kacukan biji kuning bulat yang heterozigot untuk kedua-dua ciri dengan biji hijau berkedut. Clue dia ada bagi dalam soalan. Mana satu dominan resesif dia tidak bagi tahu, tapi berdasarkan soalan ini, heterozigot sudah sini, kamu boleh tentukan mana satu yang dominan, mana satu yang resesif untuk kedua-dua ciri. Jawab guna rajak skema bagi cikgu keputusan akhir dia. Apa kamu dapat? Oke, uji diri yang kedua. Jawab guna rajak skema juga. Sekiranya bapa mempunyai mata sepet dan hitam, manakala ibu mempunyai mata coklat dan bulat. Apakah kebarangkalian mendapat anak dengan mata sepet dan coklat? Oke, clue di sini. Mata berbentuk sepet dan berwarna coklat adalah dominan. Oke, jawab menggunakan rajak skema dulu. Kacuk-kacuk guna rajak skema. Akhir sekali baru kamu bagi berapa kebarangkalian mendapat anak dengan mata sepet dan coklat. Kebarangkalian tuh kamu boleh bagi, kalau soalan tanya kebarangkalian, kamu boleh bagi dalam bentuk peratus ataupun bentuk pecahan pun boleh. Oke, selamat menjawab.